tata cara yang kita minta ketetapan yang diutarakan oleh MAIS dan pandangan kerajaan negeri dan juga keputusan yang dibuat oleh pihak AG yang akan menjadi isu pelaksanaan, dan saya akan memberikan kepada tuanku option-option yang dipersetujui oleh kita lah. Option sudah tentulah memulangkan aja lah, itu aja lah. Tapi prosesnya mesti dilakukan dengan betul. Saya ingin katakan bila kita ada perbincangan, sudah tentu ada perbezaan. Jadi perbezaan itu, dan kita hanya bersetuju untuk membincangkan beberapa ketetapan yang boleh kita lakukan. Tidak mestinya saya akan selesai hari ini, boleh jadi esko saya pula mempunyai beberapa pandangan tentang perkara ini.